Där blir det kigen. Kalau order kun mama ingat siang semai ni pam. Usah pitu dah muda. Sabang mai kok bang mai kok. Mesti buaya pemalu tu pakai yang sungguh. Tu pakai pemalu. Dia liang ke buat kosong mana? Cipta lagi tak sih. Seperti hakim mari. Seperti mana tu tua. Biasa cipta siapa? Sampai ke dapur ni cari dia ni. Kau sedang olah ni dah orang celuk dah. Kali main kuisa celuk. Kalau iskita bentuan apa yang belum sungkan mau komen dah. Cakap dia ke harap yang macam. Kalau dia sudah tahu. Dah dia sudah mandi. Sedih pagi thang bela korek hentung tu lah dah bagi thong kaisu. Bao 사람 레레 텐데 아와요 텐둥 떡봉 녀를 릉릉 이거는 내 보통 거 전부 나시. 가져라. 네. 아, 저로 그래. 이름이야? 야. 그거는 벌써. 나오라 소리 들어가야 돼. 얼른 좋은 거는 거야 돼. 자, 어디 가야 엄마 먹겠지요? 이슈도 가서 다 기름 괜찮은 거. 지셔지요. 그대로 하면 되거니. 원래 좀 뭐. 하나.
घरिघरि पोली खाने खानुपर्छ उसिनेर गलाउनुपर्छ यसले चाहिँ नगले हुँदा दाँत दुख्छ अस्ति के खान्छौँ काट्ने गरी काट्ने 2 छ पुगो कन्दी पाहो सागको खाएको रहेछ नसली होला यो छोनासँग खाउँ मैले लिएको हुन्छ राको त खान्छ नि घोट चाहिँ खोइ अलिक चापामा झोल है घुम्नुसँगै त्यो गलक्कै गलाउने क्या नगलै हुँदैन कुदाङ तान्नु पर्नेछ अस्ति लिएको त धोत्रो रहेछ आएको चिल्ला लाया खाने बोक्रा मलाई गाउँछु पछि किचिक फेरि